निकल रहे हैं अभी चलो पायल सनो सनो जा रहे हैं अभी चलो डॉलीगंज जा रहे हैं Oke. Halo, Uncle. Telak. Hai.
Iya, Mak. Yo. Tak nyala cuma rim. Nyoron payah. Ayo, Pak. Kasih tenaga lah sini. Selalu jatuh ya Bimnuk. Halo. Hai Bu. Halo. Ah ya, otomat pengen kan? Apa ये रुस आंटी आ रही है वो आ रही है हाय हाय Oi, dia marawat tadi.
Thank you, Ma, thank you. Balon, gila ayam in
किसी से कम नहीं बुलंद हो Kalemnya anjing enggak nyip tanah ini nah. Hai. Yes, ye zaruri hai. Bole menu. Ye hum bole the. Are namana na chale. Acha. Chalo le lo. Jaldi nam acha. Bhai nam kine. The corner pa. Expensive. Maya ngaman. Hello. Hi. Auntie Rosa. Auntie Rosa. Ya. Oh ya. Hai. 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 Yeah.
खाना खाती है Isi dua, ujang. Oh, iya.
Tanis, bye. Bye bye. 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 Chalo, ghar chali. Ronnie. Oh. Ye, mat jangan Johnny. Apa mau di brownie? Hi, welcome home. Kuning tak kok. Hey. Ibu mu ya? Cepat. Pok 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 pok.
Kalau mau ini,